Assalamualaikum. Hai semua. Salam perkenalan dari kami, Papa Alam Family. Semoga semuanya sihat dan dirahmati selalu. Video ini dirakam di Taman Awam Bera semasa cuti sekolah pada Disember itu. Kalau suka, sila subscribe, share, like dan jangan lupa picit loceng untuk video terbaru kami. Selamat berkawan. Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired. Loh, abang tak ni? Tak gelongsor. Ah, sini tu. Tolak lagi tu. Straight kan, tengok. Straight kan. Cuba straight kan. Nak kek ni. Cuba duduk cetak tu. Tak nampak ni? Oh, okey. Tak lagi, tak lagi. Ada apa? Kaki. Tak, kaki. Tak, kaki. Wah, seronoknya. Macam tu main dia. Bukan main jongkan-jongkit dia. Ah, macam tu. Mana kakak ni? Ha? Tak jatuh. Ikut je lah gelongsor tu. Nak tunggu papa, sementara tunggu papa. Ha. Akak masuk dalam ni, terowong ni. Loh. Keluar balik. Ha? Hai. Ada jom. Ha? Ini akak tak sampai kot. Kaki nak kena letak dekat pedal. Cepat. Sebab dah maghrib dah. Dah azan. Last. Esok lagi. Dan kali. Next time. Ha, ikut tempat ayah yang keluar ni. Okay. You put your... Okay, you put your leg to the pedal. And tolak. Push. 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 Wah, tak kuat pun. Oh, tinggi. Push, push. I don't know lah. Push, aku. Jom. Eh, jangan. Itu dah kecil kan. Kau jangan naik. Okey. Kereta papa dah sampai. Nanti kita atas lagi. Kita ajak lagi papa. Dah ada maghrib dah. Nak balik. Next time datang. Tarik. Ajun, jom. Jom. Maghribi. Yes. Kau dah tahu. Jom. Oh, papa dah naik kereta tu. Ajun, jom. Enough. Ayun. Bye, Ayun.